Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera saya hari ini berada di Tanjung Spat, kampung Kampung Tumbuk, kampung tumbuk uh, Tanjung Spat bersama-sama saya ialah ibu hormat Datuk Dr. Ahmad Yunus laku ahli Parlimen uh, Kuala Langat dan juga Tuan Haji Sabirin Mursono uh, yang dipertua pas kawasan uh, Sepang dan juga Datuk Rahim ni mantan Ketua Kampung di sini so kita datang pada hari ini dalam rangka kita untuk melihat sendiri permasalahan uh, penternakan babi di kawasan uh, Tanjung Sepat ini sekaligus menjunjung uh, titah kebahodial yang maha mulia Sultan Selangor yang mahukan supaya ladang-ladang babi di Tanjung Sepak ini ditutup dengan kadar yang segera dan dipindahkan ke lokasi lain so bila kita datang ke sini dan kita melihat sendiri bagaimana walaupun uh, kita diberitahu bahawa ladang-ladang babi di sini hanya 30% sahaja beroperasi berbanding dengan yang asal akibat virus uh, pada tahun lepas tetapi kesannya masih lagi cukup-cukup uh, memberikan rasa yang tidak selesa kepada penduduk uh, di sini kita difahamkan bahawa sebelum ini 114 kandang babi beroperasi di sini dengan jumlah yang barangkali mencecah ratusan ribu, 100, ratusan, ribu. seratus ribu uh, tenakan babi dan kita tengok sendiri bagaimana radius uh, ladang babi ini uh, hanya sekitar satu kilometer daripada kediaman dan juga masjid yang terdekat dan ini sudah tentu menyalahi uh, spek ataupun menyalahi Uh, per, uh, rangka ataupun melahi garis panduan yang telah sedia ada dan apa yang kita lalu tadi ialah uh, najis babi yang disalurkan dengan tidak mengikut piawaian yang sebenar bagaimana kumbahan uh, tidak dilaksanakan sistem kumbahan yang tidak ada dengan betul dan pada akhirnya finalnya kita dapat melihat tadi nak masuk ke laut dan kita tidak tahu betapa besar pencemaran yang berlaku di laut uh, selat melaka di uh, belakang saya pada uh, ketika ini. Jadi apa yang kita persoalkan ialah bilakah ladang babi ini akan ditutup sepenuhnya dengan kadar yang segera? Kerana penduduk sangat-sangat menjunjung kasih titah Kebawah Duli Yang Maha Sultan Selangor berterima kasih kepada uh, Sultan Selangor yang mengangkat isu ini dan memastikan bahawa keselesaan penduduk dapat dijamin terjamin semula. Kita persoalkan apa langkah jabatan alam sekitar dalam isu ini? Adakah Jabatan Alam Sekitar sentiasa datang untuk nak tengok bagaimana isu ini diselenggara dengan baik? Bagaimana pula langkah Jabatan Veterina? Apa langkah dan apakah uh, reaksi daripada Jabatan Veterina? Tengok ke tidak? Belum lagi kita persoal PBT Kerajaan Selangor sendiri. Bagaimana keprihatinan Kerajaan Selangor dalam isu ini? Setakat ini kita melihat respon daripada Kerajaan Selangor dalam isu peternakan babi di Tanjung Sepak ini amat mendukacitakan. MB Selangor, Menteri Besar Selangor sendiri, saya kira lebih patut proaktif dalam isu ini. Apa yang penting bagi kita ialah penduduk perlu diberikan perhatian, pembelaan yang sepatutnya. Dengan bau yang tidak begitu menyenangkan, yang tidak selesa dengan pencemaran yang begitu teruk berlaku di Tanjung Sepat ini, sepatutnya kerajaan persekutuan melalui Jabatan Alam Sekitar, Jabatan Veterina, mereka wajib untuk masuk campur dan menyelesaikan isu ini dengan kadar yang segera. Terima kasih. Kalau ada tambahan daripada Tuan Haji dan juga Datuk um, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mungkin sedikit tambahan lah Apa yang berlaku di sini adalah uh ladang ternakan secara tradisional lah yang kita lihat tadi beberapa kolam uh, untuk mengalirkan bahan, bahan kumbahan yang akhirnya ke parit ke sungai dan akhirnya ke uh, ke, uh, ke laut eh. Jadi uh, yalah uh, saya kira semua uh, maklum uh, semua masyarakat tak kira sama ada Melayu, India atau Cina uh, dia tidak boleh tolerate dengan keadaan sistem uh, ternakan babi ya eh, seperti ini ya eh, secara tradisional. Uh, kita mahu alukan eh, uh, untuk pembangunan moden modern pig farming ya eh, yang mungkin lebih uh, mudah diuruskan dan saya merasakan dengan titah duliya mamlu tuanku kerajaan negeri Selangor akan serius melihat satu penempatan yang baru yang uh, mempunyai segala bentuk uh, uh, urusan uh, uh, industri ternakan babi ini yang terbaiklah uh. dan uh, seperti <coughs> mana juga titah duliya mamlu tuanku uh, uh, ianya hanya mungkin sekadar uh, keperluan untuk mereka-mereka uh, mereka yang uh, yang menggunakan eh uh ternakan ataupun babi ini sebagai sumber uh, protein mereka uh, bukan untuk tujuan ekspor dan sebagainya. Saya kira ini satu yang uh, sangat serius uh, uh, demi kemakmuran uh, kesejahteraan rakyat di dalam negara kita dan agensi-agensi uh, yang bertanggungjawab mana sebutkan oleh YB uh, uh, Fadli tadi uh, uh, seharusnya memainkan peranan uh, untuk usaha us ke arah uh, sistem ternakan babi yang lebih baik uh dan uh, sangat itu akan diambil tindakan oleh kerajaan negeri dengan uh, secepat ataupun sesegera yang mungkin. Uh, titah dah jelas ya uh, aku tidak mahu lagi ada uh, uh, landang uh, babi ya uh, tradisi ya uh, di uh, di Fuala Langat ini dan harus melihat uh, kesuai tepat yang uh, memberikan jaminan uh, tidak akan berlaku bukan sahaja isu bau, bau uh, pencemaran Eh, dan juga eh, saya ingat eh, pengurusan itu melihat eh, sekiranya berlaku outbreak eh, seperti yang terbaru kalau dulu eh, akibat virus Nipah eh, virus Nipah menyebabkan kematian manusia dan juga babi itu sendiri tetapi baru-baru ini saya kira kalau disebutkan oleh ESCO 76 ribu babi mati disebabkan oleh Afrika swine flu dan ini memberikan satu bentuk bagaimana pengurusan itu harus dilakukan dengan sebaik mungkin kalau ia mati ataupun dibunuh dengan kaedah menggunakan aterogen oksid kemudian ditanam saya tak nak lah uh, daripada sudut kawalan ni di, di, dia tidak dapat dikawal dengan sebaik mungkin sebab apa yang berlaku tempoh hari semasa outbreak tu di Sejangkang pun ada longgokan babi eh, yang dibuang berdekatan dengan sungai uh, Sejangkang sana dan terpaksa masyarakat di situ uh, uh, tanam uh, yang satu perkara yang sangat uh, tidak uh, tidak harus berlaku lah uh, Allah. terima kasih Ini betul terpaksa yang tak terawat yang berwangi sudah berapa lama perkara ni berlaku? saya ingat semenjak wujud je ladang-ladang saya tradisi ni ya eh? dan ah uh Uh, dia dah dah berlaku begini eh? dan hatta kalau saya nak sebutkan zaman kerajaan British National apabila mereka memikirkan juga uh, modern p farming di Selangor dulu eh uh, dah melawat uh, ke Jerman uh, dan mereka dah dah, dah, dah dah tahu dah isu yang berlaku pencemaran uh, sungai uh, air dan juga laut dan juga uh, bau ni eh, sebab tu pemikiran modern p farming ni uh, dah berlaku ketika itu Uh, dan kalau uh, pas bersama-sama dengan kerajaan uh, Pakatan Rakyat dulu uh, uh, Kita dah melihat By 2018 sebenarnya Dah tak ada dah ladang saya tradisional ni hmm. uh, Dah merangka dah uh, untuk modempi farming uh, Cuma mungkin uh, daripada 2018 uh, Uh, sehingga pada hari ini sangat isunya uh, baru hari inilah yang saya lihat uh, baru uh, nak diselesaikan mengenai pelepasan tu dia keterapan hmm. tu berlaku pada bila waktu malam ke uh, waktu ataupun tak kira masa dia tak kira masa Seharian uh, memang ada Seharian oleh katakan harian dia akan di dimandikan babi-babi ni dibasuh dan dimandikan dibasuh dan dimandikan dengan najis-najis juga akan setiasa yeah. mengalir dia tidak ada macam kalau industri hmm. mungkin dilepaskan pada waktu hmm. itu tertentu ini pelepasan setiasa akan berlaku dari segi bau tu uh, dia lebih kerap bila hujan tu ke waktu panas tu lebih lebih menusuk hidung tu bila dia bila hujan banyak air dia mengalir yeah. Yeah. Uh, kalau cuma panas dia macam uh, macam dibakar lah hmm. uh. uh, kalau kita dapat bezakan di antara sungai tadi bau dia yang agak ringan dengan kolong kumbahan yang baunya agak pahit hangit tu ha, itulah basically <laughs> <laughs> parit ada. parit sedia ada tu makin membesar ke macam mana Datuk uh, parit sedia ada yang tempat pembuang efluen tak terawak parit, parit tu makin membesar parit tu ya. makin membesarlah. masalah bau tu kalau ke angin laut ke darat memang dari kampung pun oh. pertama waktu sibuk oh. Maksudnya oh. daripada parit ke kolam dia, kolam, hmm, daripada, kolam daripada kolam daripada kandang kolam ke kolam. Kandang ke kolam. Uh, kolam kumbahan pas kumbahan, baru ke parit. Ke parit, parit, parit pada anak sungai baru ke, ke laut. Ke laut laut ni laut nama dia? Laut. Sulam Ini selatlah ke ni? Tak bukan. Ah nak pantai pantai pantai. Pantai Tumbuk. Tumbuk darat. Pantai Kampung Tumbuk dan Jepak. Tumbuk darat. Oh pantai Tumbuk darat. soalan ah soalan pertama lah kan. Uh, memandangkan benda ini akan dipindahkan ke uh, Bukit Agak rancangan rancangan ialah kan adakah berpatutan pemindahan itu sampai melibatkan tanah seluas 500 hektar dekat situ <laughs> ada pula tak bersama mana pun saya ingat 500 hektar tu terlalu besar lah eh? Hmm. kalau kalau kita search google pun eh, dia punya kiraan eh, kalau 500 sekarang ni 202 hektar. Eh? kalau kita lihat <laughs> hektar uh, persegi ni kalau ikut kiraan tu 10 uh, meter persegi boleh menempatkan uh, 100 ekor babi ya yeah, maknanya kalau 100 hektar dia boleh ada sejuta ekor babi oh, yeah. Yeah. kalau 200 200 hektar makna akan ada 2 juta babi Mana tapi memang oranglah uh, tapi itu tanpa consideration daripada sudut penampan perubahan uh, yeah. dan juga industri biogas dan sebagainya lah uh, kalau dikatakan uh, 100, ek, 100 ekor itu uh, adalah keperluan 30% keperluan kepada pengguna yang mengambil sumber protein ini eh, jadi kalau 100% pun lebih kurang dalam um, 300 ribu ekor, 300, 300, 300, 300 000 ekor. Eh? Dan saya ingat di Malaysia ni kita ada sumber-sumber lain daripada Sarawak, daripada Penang dan sebagainya. Dan kita kita tidak mengekang yang menggunakan sebagai sumber protein masyarakat yang makan babi ni. tetapi saya ingat berkadaran lah dengan keperluan. Bukan walaupun bila uh, mana dah sebutkan, bukan untuk tujuan ekspor dan sepatutnya tidaklah ladang sebegitu uh, besar acreage ni ok kalau kita perhatikan kita Sultan Selangor baginda sebenarnya kelihatan macam memang kalau boleh tak nak babi tu ada langsung dekat Selangor tapi kalau nak buat juga nak pindah ke Tanjung Orang Dapur kat Tagar bergerak cepat lah kan dia tak nak, nak tutup tembis sebab cepat jadi ada cadangan daripada para NGO baru-baru ini dekat SUK instead of buka dekat Bukit Tagar tak payah buka langsung import saja. adakah YB setuju dengan cadangan tu? dia ultimately yang baiknya macam itulah sebab Selangor ni kawasan keseluruhan kawasan membangun dan kawasan-kawasan yang tidak bangun macam Bukit Taga pun ada kepentingan-kepentingan uh, tertentu uh, sebab situ juga adalah mainstream daripada sumber uh, air di negeri Selangor yang mana sungai Selangor ni me me menjadi punca sumber air mentah 60 hingga 70% per 5 roji, roji rawatan air yeah. walaupun mungkin secara tutup kita uh, kena melihat juga kalau risiko berlaku katakan bocor, pecah dan sebagainya Masuk ke Sungai 60-70 rakyat Selangor dan juga Kuala Lumpur akan terkesan dengan sumber air air bersih ini. Hmm. Ya? Jadi sangat dan uh, ialah mungkin kalau ekspor tu dia akan uh, kosnya tinggi. Ya? Uh, kena dilihat kepada. Uh, sistem satu sistem industri yang baik ya, modern pig farming dan yalah, kalau dapat kita orang selangor pun tak nak uh, uh, tanah ladang yang ada memberikan kesan seperti ini ya. dan uh, itu kebijaksanaan daripada uh, kerajaan negeri yang pada ada pada hari ini untuk melihat uh, segala bentuk uh, kajian dan keperluan kalau nak di Uh, di, uh, di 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 import import uh, dari luar uh, atau pun nak dibangunkan di sini uh, mesti memenuhi keperluan-keperluan daripada sudut technical tersebut